아차 먹방. 오방. 방방방. 쇼. 사이 무슨 점 나를까 몰랐나. 오케이, abang better turun lah sebab saya nak cari kabel ni, bang. Oh, ada dia. Ada eh? Oh, ada macam ni lah. Yes. Berapa pendek dia, bang? Pendek dia 15 cm. Ha, macam ni lah, bang. Kalau abang pegang ni, fokus. Baru tadi saya naik. Daripada bulan ni? Ha. Ni pendek sangat, bang. Pendek sangat? Ha, saya nak panjang sikit. Oh, saya ada. Ada eh? Ada. Okay, baik, bang. Ha, ini, bang. Warna dia pun cantik. Boleh buka, bang? Boleh, boleh. Ha, ni, bang. Oh, ni apa tengah-tengah ni? Ni teknologi asing. Ni berapa besar dia, bang? Kalau ikutkan, dia sudah kat sini panjang tu 20 cm. Free kotak? Free kotak je lah. Pendek sangat, bang. Panjang lagi sikit. Ada. Ada, eh? Ada. Baik, bang. Haa, ni. Ni mesti abang minat ni. Sebab dia panjang. Okey, bang. Buka, bang. Okey. Haa, nampak. Ni berapa dia punya square feet? 1 meter. 1 meter. Tak cukup, bang. So, nak yang panjang lagi lah. Ada? Ada. Ada. Haa, ni. Length 1.2 meter. Sun Global. Kilang dia dapat daripada matahari. Colour dia tengok kain. Tapi 1.2 ekar ni tak cukup, bang. Mana yang nak panjang macam mana sebenarnya? Yang ini nampak biasa. Dia macam manusia. Ha? Jangan tengok luaran je. Tengok dalaman sekali. Ini nampak premium dan smart, bang. Ish. Ush, ni boleh mancing. Boleh mancing? Boleh. Ni berapa dia punya skala Richter ni, bang? Ini 2 meter. Laut tak boleh, bang. Oh, nak laut ni? Ha, laut. Cimbulan sana lah. Adalah. Ada. Ada, aku ada simpan. Ush. Ni, bang. Nampak. Ni memang lain daripada lain lah. 4 meter. Tak apa, bang. Bayar dulu, bang. Ni, bang. Okey. 30. Tepat. Okey, bang. Okay. Terima kasih, bang. Okey, bang.